Pihak Polis Johor sedang mengesan tujuh individu termasuk seorang wanita bagi membantu menyelesaikan kes-kes berhubung penghinaan terhadap kerabat Diraja Johor menerusi media sosial. Ketua Polis Negeri Datuk Seri Wan Ahmad Najmuddin Mohd meminta kerjasama orang ramai untuk membantu polis mengesan kesemua individu berkenaan. Mereka yang dikesan dikenali sebagai Norizan Maddon, 39 tahun, Azizul M. Ramli, 22 tahun, Azani Nur Syaufiq Abdul Rani, 26 tahun, Zamri Zainul Abidin, 44 tahun, Hussein Abdul Hamid, 69 tahun, Muhammad Syafiq Abdullah, 46 tahun dan Nur Hadi Muhammad, 26 tahun. Orang ramai yang mempunyai maklumat diminta untuk menghubungi pegawai penyiasat ASP Johanna Airil Jumaat di talian tertera atau Jabatan Siasatan Jenayah Komersial, Ibu Pejabat Kontijen Johor atau mana-mana balai polis. Kes tersebut disiasat mengikut Akta Komunikasi dan Multimedia 1998.